Khabar? I'm good, thanks. Hey, have you heard? We can have our photos displayed on Victory's outdoor digital screen. Oh, you mean our faces can be on digital billboards? Yes, and we also get to share a personalized message that can uplift Malaysians. Saya percaya mesej ini akan sampai kepada para audiens kerana ianya sesuatu yang dekat dengan diri kita. Apa khabar? So, di sini macam apa khabar? So, I nak tahu. I see through lah. Memang I tengok balik apa benda. Bila I baca balik macam, seronok lah. I nak try, I cuba kan. Really affected me. It's about, I think, bringing a positive message, right? I think words have a lot of power, and conveying the right message or the words possibly can make someone stay. Hari Kesihatan Mental Sedunia kan, kita sekarang nak dibawakan antara semua. Apa khabar rakyat Malaysia? Bagus. Sebagai tanda sokongan kepada kempen kesedaran kesihatan mental, jangan lupa bertanya khabar kepada insan yang tersayang. Hashtag apa khabar Victory.